Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, murid-murid, hari ini Ustazah akan terangkan mengenai surah hafazan dan kefahaman, iaitu suratul Adiyat. Okey. Sekarang mari sama-sama kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Wal-'adiyati dhabha, demi kuda perang yang tangkas berlari dengan kedengaran kencang nafasnya. Fal-muriyati qadha, serta mencetuskan api dari telapak kakinya. Okey, surah ini mengenai kuda perang. Okey, kita sambung. Fal-mughirati subha, dan meluru menyerbu musuh pada waktu subuh. Fa'atharna bihi naqa'a, sehingga menghamburkan debu pada waktu itu. Fawasatna bihi jam'a, lalu menggempur ketika itu di tengah-tengah kumpulan musuh. Innal insana lirabbihi lakanud, sesungguhnya manusia sangat tidak bersyukur akan nikmat Tuhannya. Okey, kita sambung. Wa innahu lihubbil khairi lasyadid, dan sesungguhnya ia melampau sangat sayangkan harta secara tamak haloba. Afala ya'lamu idza bu'sira ma fil qubur, patutkah ia bersikap demikian? Tidakkah ia mengetahui bagaimana keadaan ketika itu, ketika dibongkarkan segala yang ada dalam kubur. Wa husila ma fi sudur, dan dikumpul serta didedahkan segala yang terpendam dalam dada. Inna rabbahum bihim yawma izil la khabir, sesungguhnya Tuhan mereka Maha mengetahui dengan mendalam tentang balasan yang diberikan kepada mereka pada hari itu. Okey, jadi surah ini dia menerangkan mengenai kuda perang yang tangkas berlari dengan kedengaran nafas yang kencang sehingga mencetuskan percikan api. Bermaksud manusia ini lebih mengejar harta dunia. Okey, dalam surah ini Allah mengingatkan kita bahawa ramai manusia yang kufur dengan nikmat yang Allah beri, ya. Harta benda dunia boleh melekakan kita dari ingat kepada Allah, ya, boleh melalaikan kita dari mengerjakan perintah Allah. Jadi dalam surah ini Allah dia hendak menggambarkan betapa manusia ini bersifat seakan-akan seekor kuda yang sangat tamak, ya. Dia tamak dengan harta dunia sehingga leka. Jadi kita tidak bolehlah lebih mengejar harta benda dunia, daripada mengingat perintah Allah. Ya, sama-samalah kita ambil ikhtibar daripada ambil pengajaran daripada surah Al-Adiyat. Okey. Sekarang kita akan tengok, ya, tema pengajaran serta surah ini diturunkan di mana. Okey, surah Al-Adiyat diturunkan di Mekah, Makkiyah, ya, iaitu di Mekah. Surah Al-Adiyat ini juga ada 11 ayat, ya. Mengapa surah Al-Adiyat ini diturunkan? Okey, sebab diturunkan dalam riwayat Al-Bazzar dan Ibnu Abi Hatim dari Ibnu Abbas. Dalam sebuah peperangan, Rasulullah menghantar pasukan berkuda. Tetapi lama sudah tidak kedengaran khabar pasukan berkuda itu. Lantas Allah pun menurunkan ayat ini. Sekarang kita tengok tema umum surah Al-Adiyat. Okey. Manusia cintakan harta secara berlebih-lebihan. Yang kedua, manusia kufur, yakni tidak bersyukur dengan nikmat yang Allah beri. Yang ketiga, Allah akan bongkarkan segala apa yang terbuku di hati manusia dan mereka akan menyaksikan sendiri perilaku keji masing-masing di akhirat.
Okey, untuk pengajaran dari ayat ini, dari surah ini, kita patut zuhud dengan harta di dunia dan cintakan pada urusan berkala akhirat. Itu pengajaran yang pertama. Pengajaran yang kedua, syurga adalah tempat terakhir bagi orang-orang yang soleh. Pengajaran yang ketiga yang kita boleh ambil, neraka adalah tempat terakhir bagi orang-orang menolak kewujudan Allah dan derhaka kepada Allah. Ya. Selain dari itu, pengajaran yang kita boleh yang kita dapat, kita boleh ambil, kita hendaklah melakukan menurut perintah Allah. Ya, kita perlu menurut perintah Allah. Janganlah kita leka dengan harta dunia. Jadi itu sajalah penerangan daripada Ustazah mengenai surah Al-Adiyat. Okey, Ustazah harap semua murid faham. Dan selamat belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.